Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala ishrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah pada jemaah dirahmati Allah SWT Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Dapat kita meneruskan pengajian pada hari ini dan pada hari ini Pada setiap hari Rabu kita mengadakan pengajian dalam kitab uh, Bulu Bulughul Maram syarah yakni hadis yakni ahkam karangan Ali Imam Ibn Hajar Al Asqalani dan uh, pada minggu yang lepas kita baru saja habis bab Salatul Khauf yang mana penulis yang ini menukilkan beberapa hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan perbezaan dalam segi melaksanakan uh, salat uh, afwan ya bukan uh, uh solat ini apa tu al-kusuf ya minta maaf ya kita habis ini pada minggu yang lepas solat al-kusuf dan penulis ini menukilkan beberapa yang ini riwayat ini yani, perbezaan di dalam uh, menunaikan yakni solat kusuf ataupun khusuf uh, maka pendapat ini yang dipilih oleh jumhur ulama adalah ia ia merupakan uh, dua rakaat dan bagi tiap-tiap rakaat kita melakukan dua rukuk dengan dua kiam Walaupun ada perbezaan yang ini berkenaan dengan berapa kali rukuk yang dilakukan dalam satu rakaat. Ada riwayat mengatakan tiga kali, ada riwayat mengatakan lima kali dan sebagainya. Tetapi yang ini pendapat yang ini yang dipilih dan lebih-lebih secara khusus yang ini dalam mazhab Al-Imam adalah yang ini berdasarkan dengan hadis yang ini Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan dua rakaat dan pada tiap-tiap rakaat dia melakukan dua qiyam dan dua dua rukuk dan dia membaca dengan bacaan yang panjang seperti mana kita akan mendapati hadis yang pertama di dalam di dalam bab salatul khusuf. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan masuk ini kepada uh, babu salatil istisqa. Hari ini kita akan membicarakan tentang salat yang dikenali sebagai salat istisqa dan uh, maksud ini daripada istisqa iaitu dalam bahasa Arab dia adalah talabus suqya. Yani meminta Uh, yakni minuman ataupun meminta hujan ataupun meminta air maka uh, pada <coughs> pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku peristiwa-peristiwa yang mana sahabat-sahabat datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menanyakan kepada beliau bahawasanya mereka tidak ada air lagi apa yang ini yang harus ini mereka melakukan seperti mana berlaku selepas perjanjian Hudaibiyah yang mana mereka datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan mereka sudah tidak ada air lagi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan mereka untuk meletakkan tempayan ini di hadapannya. Maka Nabi meletakkan tangannya ke dalam tempayan tersebut dan dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala air keluar daripada jari jemari uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni dengan begitu kuat sekali sehingga kan air tersebut bukan saja dapat memberikan minuman kepada semua yang ini askar yang lebih daripada satu ribu orang. Dan bahkan mereka dapat mengambil wudhu ini daripada, mengambil wudhu ini daripadanya. Maka ulama kita mereka mengatakan air yang paling afdal sekali adalah air yang keluar daripada jasad. Nabi SAW maka ini adalah mu'jizat daripada mu'jizat Nabi SAW dan peristiwa ini disaksikan oleh beratus ini sahabat Nabi SAW. Maka ini berlaku selepas ini Hudaibiyah juga kalau kita lihat misalnya ini berlaku di peperangan Tabuk yang mana peperangan Tabuk ini merupakan peperangan yang mana mereka keluar dalam keadaan yang sangat yang sangat panas. Jadi apabila mereka sampai ke Tabuk, mereka mencari air disebabkan yang ini kekurangan air dan mereka mendapati ada sebuah tempat ada seolah-olah ada macam apa macam ada sedikit mata air tapi sangat sedikit. Maka ada seorang sahabat mengambil air daripada mata air tersebut dalam yakni dia punya tempat air maka dia pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan ya Rasulullah ini adalah air daripada mata air yang ini yang kecil ini akan tetapi ia tidak mencukupi yakni untuk semua orang disebabkan air sangat sangat sedikit maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil wuduk daripada air tadi dan dia kembalikan air wuduk itu ke dalam tempayan itu dan dia memerintahkan sahabat itu untuk tuangkan air wuduknya ke dalam mata air yang kecil itu apabila dia melakukan sedemikian maka dia mengatakan aku melihat air keluar daripada daripada mata air uh, mata air itu yakni dengan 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 sangat yakni kuat yakni sekali dan nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada sahabat-sahabatnya yakni untuk mengambil wuduk dan minum daripada mata air tersebut dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan yakni salah satu perkara yang masyhur Nabi mengatakan tempat ini tidak lama lagi akan menjadi tempat yang penuh dengan pokok-pokok dan sungai-sungai sedangkan pada ketika itu tempat itu adalah tanah tandus dan hari ini kalau kita lihat ini uh, di Tabuk sana maka ini adalah juga daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam tanahnya menjadi tanah yang subur dengan banyak pokok-pokok dan air yang wujud sampai hari ini dan begitu juga berlaku Uh, keadaan pada zaman Nabi SAW Yang ini air hujan tidak turun Maka Nabi SAW yang ini mengajarkan kepada kita Bagaimana melakukan salat yang dikenali sebagai salat istisqa Ini yang kita akan membicarakan uh, Di dalam yani, bab ini Tapi sebelum ini kita membaca hadis ini yang pertama Berkenaan dengan salat istisqa Dia ada peringkat-peringkatnya Yang pertama sekali adalah Kalau sekiranya berlaku di sebuah kawasan tidak ada air ataupun hujan tidak turun. Maka digalakkan yang ini bagi kita untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah menurunkan menurunkan hujan dan lebih-lebih lagi selepas tiap-tiap kali kita melakukan salat. Yaitu selepas ini yani, tiap-tiap kali kita melakukan salat, maka kita mengambil kesempatan untuk kita berdoa yang ini kepada berdoa yang ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang ini yang kedua adalah bagi khatib ini untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala apabila dia melaungkan khutbah Jumaat. Daripada doa yang dilakukan oleh khatib adalah meminta air dan meminta hujan di dalam doa dalam solat ini Jumaat dan begitu juga selepas ini melakukan solat Jumaat. Dan uh, perkara ini yang ketiga adalah melakukan ini solat melakukan solat ini istisqa dan solat ini istisqa. Boleh yang ini dilakukan Yang ini di dalam masjid Yang ini seperti biasa Tetapi yang lebih afdal adalah Ia dilakukan Di tanah yang lapang Yang ini kita akan insya InsyaAllah nanti Kita akan lihat Hadis-hadis Nabi SAW Yang diwayatkan Bagaimana Nabi SAW Melakukan solat istisqa Dan bagaimana keadaan di Madinah Apabila Nabi, Nabi melakukan sedemikian Jadi sekarang ini insyaAllah Kita akan masuk kepada hadis ini Yang pertama di dalam bab dan bagi mereka yang uh, minat untuk mempelajari kitab-kitab hadis lebih seperti kitab ini Buluul Maram dan kitab-kitab yang lain sentiasa bila kita belajar ilmu hadis ini uh, membaca kitab-kitab hadis uh, harus ini kita uh, mementingkan hadis ini yang pertama biasanya ulama-ulama hadis ini seperti al-Imam Ibn Hajar, al-Imam Bukhari, Al Imam Muslim biasanya mereka akan menukilkan hadis yang ini yang paling sahih sekali pada pada yang pertama sekali dalam bab. Jadi hadis yang pertama sentiasa kita lihat dia adalah daripada hadis yang ini yang yang dipegang daripada hadis yang ini yang kuat. Selepas itu baru datang hadis-hadis ini yang hadis-hadis ini yang lain. Jadi sekarang ini kita lihat uh, penulis ini mengatakan uh, Ani bin Abbasin radhiyallahu anhu maqal hadis yang pertama digunakan oleh ibn Abbas radhiyallahu anhu Maka beliau mengatakan kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam mutawadhi'an mutabazzilan mutakhashshian mutarassilan mutadarrian jadi kita lihat ini kita ada lima sifat yakni sahabat meriwayatkan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar untuk melakukan solat istisqa dan dia menifatkan keluar Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan lima sifat jadi kita akan dengan ringkas menerangkan sifat-sifat ini Pertama sekali kita ada perkataan mutawadidan. Yaani Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dalam keadaan tawaddu'. Tawaddu' yakni dia asal daripada perkataan da'ah. Da'ah yakni maksudnya rendah. Yakni maksudnya di sini adalah merendahkan diri. Bukan yakni keluar yakni dengan mengangkat yakni diri tetapi merendahkan diri. Dan hakikat tawaddu' ini seperti mana ulama tasawuf ini mengatakan dia adalah tawaddu' dalam hati. Ada orang yang ini mungkin dia menunjukkan yang ini tawaduk pada zahirnya tetapi hatinya penuh dengan kesombongan. Ia boleh berlaku. Tapi hakikat tawaduk adalah tawaduk yang dalam yang wujud ini di dalam di dalam hati. Sebab kadang kadang kita tidak mengetahui sama ada seorang itu tawaduk ataupun tidak tawaduk. Kita sangka baik kalau kita lihat pada zahirnya Masya Allah dia dalam keadaan misalan kita lihat yang ini dia, dia merendahkan diri dan sebagainya. Maka kita sangka baik kita mengatakan orang ini adalah orang yang tawaduk Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala lebih mengetahui Sama ada seseorang itu yang ini dia tawaduk ataupun dia tidak Ataupun yang ini dia tidak tawaduk Maka tawaduk Nabi SAW zahir dan batin Yang ini Nabi SAW bukan saja menzahirkan Yang ini uh, rendahnya dirinya terhadap Allah subhanahu wa ta'ala dan, dan sifat ini wujud pada Nabi SAW yang dicontohi ini yani, oleh para sahabat-sahabatnya Yang kedua adalah mutabazzilan. Maksud daripada mutabazzilan adalah dia memakai yakni pakaian-pakaian yakni yang biasa yakni dipakai uh, di di rumah. Yakni maksudnya bukan pakaian yakni yang yang menunjukkan apa kita mengatakan uh, kecantikan dan sebagainya. Jadi dia merupakan yakni pakaian yakni yang biasa yakni dipakai oleh seseorang di dalam di dalam rumahnya sebab kita nak meminta hujan daripada Allah, kita keluar dalam keadaan yakni merendahkan diri. Dan begitu juga pakaian kita tidak sepatutnya kita memakai pakaian-pakaian yang digunakan untuk kita pergi ini ke walimah ataupun kita pergi pada hari raya ini dan sebagainya. Yang ketiga dia mengatakan mutakhasyian yakni dalam keadaan yakni khusyuk yakni beliau tidak mengangkat ini kan suara dan beliau uh, begitu juga yakni sentiasa dalam keadaan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat mutarasilan yang dimaksud daripada mutarasilan tidak tergopoh-gapah. Yang ini dia keluar dalam keadaan dalam keadaan tenang. Ini dimasukkan dengan terasul mutarasilan. Dan yang yang kelima adalah mutadarian. Yang ini perkataan mutadarian asal daripada perkataan dara. Yang ini dia adalah misal yang ini penyusuan. Kalau kita lihat yang ini kambing yang ini apabila yang ini dia menyusu. Sifat yang ini kambing tersebut yang ini dalam keadaan yang ini berhajat yang ini kepada susu. Yang ini maksud mutadarian. Seseorang ini yang berhajat kepada sesuatu Asal bahasa Arab ini begitu Maka Nabi SAW yang ini cuba bayangkan Yang ini dia keluar dalam keadaan khudu' dan khusyuk Dalam keadaan yang ini berpakaian yang ini biasa Dan tidak tegur pegapah Dan mengingati Allah SWT dengan khusyuk Dalam masa yang sama yang ini dengan penuh harapan Yang ini berdoa yang ini kepada Kepada Allah SWT Fasalla raka'atain Maka beliau melaksanakan salat Yang ini dua raka'at Kama yusalli fil'in seperti mana dilakukan salat ini pada hari raya pada pada, pada yang ini hari raya lam yakhthub khutbatakum hadhihi dan Ibn Abbas ini mengatakan Nabi tidak menyampaikan khutbah seperti khutbah kamu ini yang ini di sini Ibn Abbas dia tidak menafikan khutbah akan tetapi dia mengatakan khutbah yang, ini yang dilaungkan oleh Nabi SAW Pada salat yang istisqa Tidak sama dengan khutbah yang dilakukan pada zamannya yakni zaman yang ini Zaman yang ini selepas ini wafatnya Nabi SAW Disebabkan selepas wafatnya Nabi, SAW Khutbah-khutbah dipanjangkan sedikit Yang ini, manusia apabila menyampaikan ini khutbah Maka dia mereka, mereka, mereka menyampaikan ini khutbah ini dengan agak dengan agak panjang maka Ibn Abbas ini mengatakan khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada solat ini istisqa dia merupakan khutbah yang ringkas yakni khutbah yang, yang ringkas dan khutbah yang khutbah yang, yang yang padat maka hadis ini diriwayatkan oleh al khamsah dan al khamsah bila Ibn Hajar ini mengatakan kita boleh rujuk ini kepada mukadimah uh, kitab ini Budurul Maram yang dimaksudkan adalah tujuh imam melainkan Imam Bukhari dan Muslim yani ia termasuk al-Imam Tirmizi, al-Imam Abu Daud, al-Imam Al Nasa'i, begitu juga dengan Ibn Majah dan uh, Imam Ahmad. enam. Ah, ah, wa sahahahu at-Tirmizi, al-Imam Tirmizi Al yani mengatakan hadis ini adalah hadis yang sahih wa Abu Awana, begitu juga Abu Awana dan Ibn Hibban. Dan sekurang-kurangnya yani para muhaddis ini mengatakan sanad ini bagi hadis ini adalah sanad yani sanad yang, ini yang hasan seperti mana disebutkan oleh Ali Imam Ahmad ini Ibn Hanbal Jadi kita lihat yang ini kepada hadis ini ada beberapa yang ini faedah yang kita boleh uh, Mendapat mendapat ini daripada mendapat daripada hadis ini. Faedah yang ini yang pertama adalah uh, apabila yang ini berlaku uh, kemarau yang ini misalan ataupun yang ini tidak tidak ada hujan maka kita harus faham apa yang ini hikmah yang ini daripadanya dan apa yang ini sebab yang menyebabkan berlakunya sesuatu keadaan seperti itu. Jadi insyaAllah saya akan membacakan sebuah hadis yang disebutkan oleh uh, pencarah yang ini bagi Bulughul Maram iaitu Syekh ini As-San'ani dalam kitabnya Subulussalam. Salam. Maka apabila sampai yang ini kepada bab ini salatul istisqa Maka beliau mengatakan Akhraja ibn Majah min hadis ibn Umar Yang di, uh, disebutkan oleh ibn Majah Daripada hadis yang diwayatkan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu Beliau mengatakan anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam. sallam Qal bahawa usaha Nabi sallallahu alaihi wasallam Ini bersabda Lam yang lam yang kus lam yang ya, lam yang lam yang kas أفون. لم ينقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين. لم ينقص قوم المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤنة ووجور السلطان عليهم. ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منع القطرة من السماء kita lihat ini kepada hadis ini saya rasa Uh, yang ini Nabi SAW ini mengatakan Lam yunqis qawmun al-mikyal wal-mizan Yang ini tidaklah satu kaum Yang ini dia mengurangkan mikyal wal-mizan Yang ini maksud mikyal wal-mizan ini adalah Yang benda-benda uh, benda -benda yang, digunakan sebagai timbangan Yang ini mizan ini ada seperti alat ini untuk kita nak timbang Al-mikyal uh, kita yang ini seperti yang ini cupak dan sebagainya ya ini adalah digunakan dalam perniagaan ya yani apabila kita nak membeli barangan misalnya ada timbangan dan sebagainya Maka Nabi mengatakan tidaklah satu kaum yang ini mengurangkan timbangan Maksudnya menipu dalam perniagaan Tidaklah satu kaum yang ini menipu dalam perniagaan Dan mengurangkan uh, timbangan ini Seperti mana kita ada ayat dalam Al-Quran Allah mengatakan Wailul lil mutafifina alladhina idha ktalu ala nas Yastawfun wa idha kaluhum awwazanuhum yukhsirun Yang ini celaka bagi mereka-mereka mereka yang apabila uh, melakukan timbangan mereka mengurangkan dan timbangan apabila orang melakukan timbangan bagi mereka maka mereka memastikan timbangan itu tidak di, dikurangkan maka Allah melaknati golongan yang ini seperti ini dan perbuatan ini menyebabkan tidak turunnya hujan ini adalah salah satu yang ini perbuatan yang menyebabkan yang ini hujan tidak turun yang kedua Nabi SAW alaihi wasallam ini mengatakan wa uh, perkara yakni yang akan uh, yang yang akan berlaku disebabkan yakni ini uh, mengurangkan timbangan juga adalah uh, syiddatul mauna yakni barang-barangan yakni tidak akan uh, yakni ada yakni untuk barang-barangan makanan barang-barang keperluan akan kekurangan yang ini disebabkan yakni dengan perbuatan ini dan begitu juga ia menyebabkan yakni berlaku kezaliman yang ini daripada sultan ke atas mereka disebabkan maksiat yang mereka melakukan ini adalah bahagian yang pertama. Bahagian yang pertama adalah mengurangkan yakni timbangan. Yang kedua Nabi mengatakan walam yamna'u zakat amwalihim yakni tidak tidak membayar zakat. Tidak membayar zakat juga adalah daripada sebab hujan yakni tidak turun, yakni manusia berada dalam dalam kemarau sebab Nabi mengatakan illa muni'u alqatra minas sama', yakni mereka akan dihindari daripada mendapatkan hujan yakni daripada daripada langit. Mudah-mudahan ini Allah Subhanahu SWT selamatkan kita daripada musibah ini Dan juga selamatkan masyarakat kita daripada daripada musibah ini Jadi kalau ada orang ini dalam masyarakat kita Yang mengintingkan ini perkara seperti ini Maka ini menjadi tanggungjawab Ini kita sama ada kita seorang pekerja ke yang, yang berniaga ke Ataupun ini saudara mara kita Ataupun rakan-rakan kita Kita memastikan mereka apabila melakukan jual beli Tidak ada berlakunya penipuan Sebab ini semua adalah daripada sebab bala yang ini akan turun na'udhu min na'udhu min zali